Never gonna slow down. Never gonna slow down. Hi guys, welcome back to my channel. So it's me again, Amino. So as you guys know, nampaknya rambut saya basah. Okay, I just got showered and then I plan today I nak buat sumpah rimas bodoh. So today I'm gonna go do about my hair care routine dengan my skincare routine. So right now I tak ada buah apa-apa dekat muka. I even a single skincare pun I tak buah lagi. So I nak pakai skincare dengan you guys and then I nak buat hair care dengan korang. Okay, first kali I akan cakap pasal hair care I dulu. I tak tahu kenapa orang suka sangat rambut I. Dia orang suka macam lembut rambut I and semua soal. Okay, so I akan bagi tahu macam mana I jaga rambut I, okay? Okay, kalau korang ada rambut color, korang tak sepatutnya basuh rambut korang hari-hari. Tapi I basuh rambut I hari-hari sebab I tak suka rambut I berminyak. Sebab macam disgusting. Okay, sebab kalau korang tahu, kalau korang tak basuh rambut korang dalam 3 hari, 2 hari kan, rambut korang akan jadi makin berminyak dekat sini. And then I pun ada dandruff tau, so I tak suka. So that's why I selalu basuh rambut I tiap hari. And that's why rambut ni dah berubah. Color dia dah berubah daripada macam gelap, dia macam terang. Dia lagi terang sebenarnya blonde ni. But anyway, I tak kisah, janji dia kena dengan muka I. Kalau korang nak tahu I pakai shampoo apa, I pakai shampoo Sunsilk Coconut. Okay, dia pakai coconut, dia warna purple atau pink, tapi tak payah kau ubah gambar dekat sini, okay? So, basically, I pakai conditioner dengan shampoo, memang pakai coconut ni. I tak tahu kenapa sebab, dia macam untuk lembutkan rambut ke ataupun rambut akan jadi lembut, macam tu lah. Conditioner pula, I akan pakai 2 hari sekali. Maksudnya, contoh hari ni, I pakai conditioner. And then, esok, I tak pakai. And then, lusa, I pakai. Dia ikut keadaan lah. I nak bagi tips kat korang, kalau korang nak rambut yang lembut, tapi korang tak nak pakai hair dryer ke apa ke, kan? Kan korang kalau nak keningkan rambut korang pakai hair dryer kan. Okay, so I bagi tips, okay. Korang basuh rambut malam. Seriously, korang basuh rambut malam. And then I tak tahu tips ni untuk I ke ataupun, tapi it works for me, okay. I tak tahu tips ni macam bodoh sikit, tapi it works for me. So basically, korang basuh rambut korang malam-malam. Lepas tu korang perap. Bukan perap lah, basically macam korang macam ni, kan. Tu korang ikat macam ni. Bagi dia macam perap sikit lah. Tapi tak ada sampai ketat-ketat macam ni. Dia macam biasa je. And then kau duduk depan kipas, kau buka kipas kuat-kuat, lepas tu kau duduk depan dia. I tak tahu kenapa, tapi bila I buat macam tu, and then lama-lama dia akan jadi selembut. Okay, lembut gila. Macam pakai tudung lah basically. That's why korang selalu tengok I buat tutorial tudung kan. Okay, I selalu macam pakai tudung macam ni. And then I duduk depan kipas, I akan perap. I akan biarkan rambut I macam tu. Biarlah lama-lama. Lepas tu nanti bila rasa macam dah lembut sikit kan, macam dah kering. Bila dia kering kan, dia macam automatically macam lembut. And then you buka je. And then you ambil sikat korang sikat. Ha, macam tu. Basically, kalau ada event, I akan pakai conditioner of course. And then, lepas I pakai conditioner, mandi lah waktu mandi. Pakai shampoo, pakai conditioner. Pakai shampoo yang betul-betul kena dengan korang punya tu. Macam Sunsilk sekarang kan dia ada keluar yang baru. Dia ada keluar yang macam bau lavender ke apa tah. Lepas tu bau coconut. Tapi masing-masing ada function masing-masing. So, I suka function yang coconut tu. Sebab I ada dandruff banyak gila. So, that's why I beli Sunsilk. Lepas tu, you take your hair dryer. And then, your sikat. I akan ambil hair dryer ni, I akan buat macam ni. So nampak ni rambut I dah kering sikit. Dia macam basah lagi tapi macam kering. Dah kering. I memang dah tak pakai straightener I. Kalau korang tahu, I memang used to pakai straightener dululah. Lepas tu sebab dulu I tak pakai conditioner. Sebab bila korang tak pakai conditioner, obviously macam rambut korang akan jadi macam cepat kerenting. Contoh rambut I memang asalnya kerenting kan. Lepas tu bila I dah tak pakai conditioner, so that's why rambut I kerenting. Korang kena jaga rambut korang betul-betul. Obviously lah, sebab kita pergi salon. Kita pergi salon, kita buat hair treatment and so on. So that's why rambut korang akan jadi cantik. Jangan like, contohlah macam korang buat hair treatment tu bukan setiap hari tau. Korang buat hair treatment tu mungkin 6 bulan sekali. Macam I 6 bulan sekali, okay? 6 bulan sekali ataupun sebulan sekali, macam tu lah. Basically tadi I habis mandi pukul 1.50 and then now dah pukul 2.10, okay? 2.10.
I memang bersiap lama. I bersiap dalam masa 1 jam. Okay, kalau pergi kelas tu tak ada dalam masa nak, sebab kadang-kadang I tak pakai skincare. Kadang-kadang memang macam kalau betul-betul lambat kan, sebab I selalu kalau nak pergi kelas selalunya I kena bangun sejam awal. Ha, sejam awal macam itulah. And then baru-baru tempat nak buat semua benda. Lagi-lagi rambut. Okay, rambut memang lama. Rambut I selalu ambil masa 40 minit nak keringkan dia, sebab nampak belakang ni tak kering lagi sebenarnya, nampak ni. Ha. So memang dia akan ambil masa 40 minit, tapi sekarang ni macam. And then after action ni, I akan pakai Hair Mist by Beautyra. Hair Mist by Beautyra. I dah beli tu daripada tahun lepas. And then, dia dah nak habis literally, dah nak tinggal ni dah. And then, I ada sebenarnya apple. Apple ke pear? I tak ingat yang famous tu kan, yang sedap tu bau dia. Tapi dah hilang. Tu akan buat rambut korang macam stay, macam wangi, okay? So, macam bila orang lalu sebelah kau ke ataupun korang baring kan, maka rambut korang macam, like, duduk dengan tu. So, macam, eh, wanginya rambut kau, Amino. Macam, thank you for the compliment. Kalau korang nak color rambut pun, I sarankan jangan color rambut sendiri, okay? Sebab I pernah color rambut sendiri and rambut I rosak. Maksudnya macam I ada rebonding kan? So lepas I color rambut sendiri, rambut I terus macam like kerat, keras. Lepas tu hujung ni memang rosak. And then dia keras. And then dia macam banyak benda yang tak suka. So that's why I selalu ikat rambut I, okay? Okay, that's why. Ingat tak waktu bulan 12 dulu, I selalu ikat rambut I sebab I pergi color rambut sendiri. Memang rosak gila. And then kali ketiga, okay, yang tu kali kedua I color rambut. Kali ketiga I color rambut, I color kat salon. So that's why bila color kat salon, dia jadi macam okay. Okay, nampak? Dia tak ada macam rosak sangat. Dia just shiny and good. So, sarankan korang kalau nak color rambut, jangan color rambut sendiri, okay? Sebab kalau korang yang tak suka rambut yang kasar-kasar tu, jangan, seriously jangan. Daripada buat rambut RM20, RM30, baik korang pergi kedai RM300 ke apa, dan rambut korang sihat. And then korang, nanti orang akan puji macam, wah cantiknya rambut, buat kat mana, macam mana jaga, macam macam tu lah. That's all about my hair care routine. And then we proceed to the skincare routine, okay? Kalau korang nak tahu, I selalu pakai mask, okay? I selalu pakai mask ni. Innisfree Skin Clinic Mask Vitamin C Brightening Mask. Okay, literally ni brightening mask. So, that's why korang tanya kenapa kulit I makin cerah ke apa. So, I pakai brightening mask. Tapi korang jangan ingat korang boleh putih macam putih melepak tu lah. Dia just macam cerah. So, I akan pakai ni 3 kali seminggu. So, I akan start with my skincare routine. So, first thing first, Fresh Rose Cleanser. I kena letak gambar kat sini. And then nama dia, basically I beli Fresh tu cleanser I dekat Sephora. Harga dia memang cekik darah, tapi dia sesuai sebab kalau korang, itu bukan untuk oily skin, okay? Itu untuk dry skin. Lepas tu, I akan pakai my ni. Basically, semuanya daripada Innisfree. I akan start daripada toner, okay. So, ni daripada Innisfree Green Tea Balancing Skin EX, okay? So, harga dia RM75. Memang akan start dengan toner dulu. So, korang just agak-agak je lah. Korang nak pakai macam mana pun pakai lah, tapi jangan banyak sangat. Letak sini. Toner ni penting sebab kalau korang ada pores, okay? Kalau korang pakai toner, dia macam akan kurang pores tu. Macam tu lah. Basically, macam tu lah. Okay, nampak? Lepas dah pakai toner, terus macam like shiny muka. Serum ni bagus gila, sumpah. Serum Innisfree Green Tea. So, Innisfree Green Tea Serum. Green Tea Seed Serum, okay? Baru top up, okay, sebab dah habis. Yang ni I masih pakai. Yang ni masih dah setahun. Tak habis-habis lagi. Tapi yang ni memang habis. So, I dah top up. Baru top up. Tak function serum tu apa. I tak tahu macam nak explain, okay? So, contohnya bila korang letak. Bila korang letak, korang dapat rasa macam muka korang macam wow gitu. Lepas pakai serum, kita pakai Innisfree Green Tea Balancing Lotion EX. Okay, basically masih nak muka korang glowing kan. So, basically korang janganlah beli macam moisturizer je, toner je, toner moisturizer. Kalau boleh beli semua terus, okay? Baru nampak the result, okay? I akan selalu tepek-tepek dulu macam ni. So ni lah tempat yang saya selalu letak. Basically bawah ni paling penting sebab bawah ni banyak jerawat, okay, literally banyak. Leher pun kalau boleh ubuh. Sebab pakai moisturizer memang muka korang basically nampak macam wow gitu, okay? I cakap dengan korang, Innisfree memang bagus. Innisfree tak sponsor I, okay? Tapi I memang VIP member diorang. Sebab I dah spend thousands of my money to Innisfree. So diorang dah upgrade my membership as a VIP member. So, and then after that, I akan pakai I punya sunscreen. Sunscreen sangat-sangat penting. So this is like regular sunscreen bio UV, okay? Basically korang memang kena pakai sunscreen. Sunscreen lagi korang tak boleh sapu sebab korang ada moisturizer.
sunscreen ni, I, dulu first time waktu I pakai, I sapu tau. Lepas tu moisturizer I hilang, maksudnya dia dah tak glowing. So that's why I tak suka. Dulu I ada stop sekejap pakai sunscreen sebab I tak suka bila dia tak glowing. Tapi I ada inisiatif lain. Ni pun kena letak sebab takut burn baby burn. Ni sunscreen kan, okay korang buat macam ni. Orang kata pakai 2 jari tapi pakai 3 jari. Make sure korang sapu dah terata, jangan bagi dia tertompok sebab I pernah tertompok tau. Kat mana kat sini? Bayangkan waktu tu I pergi event khas. Lepas tu I pakai sunscreen kan. Sumpah I tak blend well and dia ada tertompok kat sini macam. A bitch malunya. Oh my god. Seriously hujan, aku tengah buat video kot. Okay. Kita. Ini I dapat sponsor by Vita Cosmetic. Thank you so much. Ini I dapat sponsor Vita Cosmetic. They give me a bunch of Vita Cosmetic tau. So masih ada dekat rumah Shah Alam tapi I tak bawa. So tapi yang ni I masih pakai sebab ni memang bagi glowing effect yang kau-kaunya. Dia macam setting spray. Okay, dia macam setting spray. Korang pakai last sekali tapi ni macam untuk glowing. So macam, yeah. Okay, kalau dah habis, sumpah aku tak tahu macam mana nak beli sebab dia daripada Korea. And then dia mahal, okay, 100 lebih. I dapat free je. Kalau habis ni, habislah. Kalau tak glowing dia, gitu. Lepas tu kadang-kadang kalau I nak extra, contohlah kalau I ada event besar-besar. Okay, basically ni I pakai perfume. Ni perfume I. Basically perfume I semua daripada Zara. But this, at the moment, favorite. Favorite at the moment. Which is, wait, tolong fokus please sayang. So basically I pakai Wonder Rose. Wonder Rose Intense by Zara. Kalau korang tahu, perfume Zara memang wangi nak mampus. So, hari ni walaupun kita duduk rumah, kita pakai perfume juga. Ada 5 perfume Zara. Perfume dia murah, ni RM80. Basically selalu kalau korang tahu perfume RM300, RM200. Kalau korang pakai perfume Zara, dia tahan lama. Okay, tak kisahlah ada EUD toiletry ke, EUD perfume ke, semua bau dia memang lama. Ni EUD perfume, so memang dia jadi lagi lama lah, last long. Tapi bau dia wangi gila. Highly recommended. Please buy yourself perfume Zara. Kalau korang tak tahu yang Zara ada perfume, perfume Zara wangi, okay. I punya favourite, Red Vanilla dengan Wonder Rose. Okay guys, so basically ni I dapat tips ni daripada James Charles punya video. So korang ramai tahu, korang boleh ambil berus ni kalau korang nak bibir korang macam like agah gitu. Okay, make sure berus ni jangan kas, jangan kering. Sebab kalau kering boleh harmkan your lips, okay. Korang macam make sure dia basah and then make sure korang punya lips basah. Lepas tu I akan pakai lip balm, okay. Pakai lip balm daripada Nivea. Itulah kalau lelaki nak pakai kan. Ada bibir yang pucat. So kalau pucat pakai ni, dia akan jadi macam merah, dia pelik. So korang akan rasa macam korang pakai lipstick. Tapi macam I, bibir I memang dah merah pink macam ni. So bila pakai tak nampak sangat. Korang nampak kan? Bila I pakai memang tak nampak beza sangat. Basically part ni akan memang akan dikecam. Lelaki memang takkan suka pun benda ni sebab dia rasa macam Aminu, kenapa aku pakai mascara? Tapi macam kadang-kadang kalau korang dapat extra, nampak tak I punya bulu mata ni dia menegak atau I tak suka. Sebab bulu mata I panjang tapi dia menegak, tu I tak suka. So my, selalu kalau I nak pergi event besar-besar ataupun I nak tangkap gambar yang selfie ke apa kan, kan korang nampak I punya bulu mata lentik kan. So basically memang I pakai mascara dengan ni lah. So mascara I pakai yang Maybelline. Saya akan pakai eyelash color dulu. Korang nampak I beza dia ni. Kalau I dah curl kan. Okay, lepas tu korang lepas. Nampak tak? Ooh, nampak? Okay. Tak ramai lelaki yang suka curl kan orang punya tu. Tapi I memang suka curl kat eyelash I. Tengok. Korang kena hati-hati. Sebab dulu waktu mula-mula I pakai mascara sampai terlukis aku punya ni atas ni. Dia tertarik sampai atas. Kalau korang tertarik, korang tahu dah betapa menyesal ni sebab korang dah ada skincare. Geta. Geta. I tahu akan kena kecam. Dia macam, yeah bitch, that's how I get ready. Okay, korang, kalau korang yang lelaki mungkin macam like, buat apa nak pakai skincare, okay? Kau buat apa nak jaga muka kau? Nanti muka kau nak ajar perempuan lah, apalah. So, macam, bitch, get the fuck off. Okay, suka hati aku. Sekali memang nampak macam clown kadang-kadang. Kadang-kadang memang nampak macam clown. So, dia akan rasa dia macam tak apa-apa selesa. Sebab, dia tak apa kering sebenarnya. Mascara tak apa kering. So, macam, bila dia buat macam tu, kadang-kadang tu melekat dekat
kulit atas ni. This is my end result. Okay, this is my hair. My hair kadang-kadang, I tak tahu. Kadang-kadang, I belah tengah. Kadang-kadang, belah tepi. Kadang-kadang, buat macam ni. Kadang-kadang, buat macam ni. So, dia ikut style waktu tu. Nak buat macam mana. But basically, this is how I get ready. Okay, muka I dah glowing. And then, mata. Okay. Okay. So, that is all my skincare routine and my hair care routine. Basically, this is how you get ready with me. That's all for now. Thanks guys for watching. Hope you guys like and subscribe. The comment apa yang you guys nak I buat, okay, during this quarantine. Kalau I free, I buat, okay. So, I think that's all for now. Bye guys. See you guys soon.